boy. Boy, name would you wear? What I may be away, rich boy. Where you? Who the most of my got to ready? Don't let God that's good. Boy, so many so ready. Joy. You do it, but that beach. Where you were rugged about that, ready? A little magic, Jinnie. Boy, a man got your dog. One was at a gun. A rush of what wrong already. Yeah? You saw what wrong about that? A long one by my jaffle. Puy, oh, look, puy, puy. A jaffle, ready? Yeah. Are you ready? Yeah. You ain't got any job, see my toe. All among that. Make an amune. I don't know, I'm going to jump see my. You bet, tell me, Bundy. Are you going in there? Captain. I'm not going to boot, you know, dog. Hey, Uncle. Go and go, and you're laying on ye. Kemoy. Oh, go and kem my sea boy, eh? Oh, la Kuga, my be. Saiga women, right, Kuru, right side, and gang, right, care at the beach. Puy, not the beach, no, ready. Askari, police ship. Puy. I mean, what is ready? Eh, puy. A chat, kin, I can go kick a paragay, capsa, kick you on a gap chumba. I don't come with ya. You wait, police ready. Puy. Ajay, boy, ada ngam berjuju no. Man, dah sih kan kau jumpsi mai tu. Mangat. Guru agak berjuju nak. Ajay, boy, beri bi guru berjuju so. Beri, berjaya ngam berjaya, we. Boy, mau start dia jundak bi guru so beri. Beri guy. Si siapa yang kasihkan naik kuah yang kita buat apa si anakmu, boy? Makasih mulai junda, ingat mulai junda kau ini. Allah banget, boy. Ada yang makasih lagi nak kemuai, ada yang ada jawab si mui itu. Mana yang? Eh, apa jawab bercakap si mui tapi sa? Aku nggak ada yang macam bercakap. Apa jawab bercakap lah kuat kau yang mina orang Iban Nairobi. Nggak. Oh, angcep tak gayu? Oh. Eh, kau kasar lagi kau kekar, ramai jatuh bawa luna borca. Walau makar, kau kekar tahu ni siapa Kuga. Kena ni. Kau kekar Nairobi makar ni anda. Oh, kau lain kalau kau kekar ini seputar ni. Walau. Oh, kau kekar ramune beri. Kalau mi warana. Ojek muti anjun beri. Ada mama manjo nega? Manjo ni. Aku yau. Ma, naya kau bagian ni tu. Boy. Cepat tengah leh tu, beri. Ada golden, golden macam apa? Ada kita ni. Atap cepat. Ada suka mana, beri. Sekini kita akan si mui tu. Allah Kuga masuk kini. Mui kita akan cepat akan si mui. Ah, masuk kini. Ada kita ni, anu cuta beri. Puai, ada ngaku yang niat beri. Hey, puai. Ita just kerja jual ini beri. Eh. Eh, angba apa kau niat no? Kau ambar. Wampar. Eh. Go job. Go tu go bat tu ambaran anu we. Eh, wang abat. Anggau ke gol we. Eh, wang ya gol. Go gol lega tu regis mule tu sa. Oh, lo gol le bos pet. Oh, kau gol le bos pet ini esok aju ni. Eh. Eh, gonggoi Kuga, gonggoi, gonggoi. Si le tu gonggoi, gonggoi ni jiran ni senggau ke. Eh. Eh, segi apa dia tunggua. Eh. Che, kena ke jono anje we ni. Muna bangwal ke? Al. Oce, gonggoi anu ni. Eh. Oce, oi, ada kah korang min ngalai coba kuara naga anu ni. Oi, urip kah agak kuai anu ni. Eh. Ah, gonggoi Kuga cakap min munggu eh. Eh. Ah, ya gonggoi. Oce.